itu hanyalah 1% daripada rahmat Allah. 99% lagi Allah Ta'ala simpan rahmat itu akan diberi kepada hamba-hambanya pada hari kiamat kelak. Ketika hamba-hambanya dalam keadaan huru-hara di padang mahsyar, ketika hamba-hambanya dalam keadaan ketakutan, 99 lagi rahmat itu akan diberi kepada mereka. Ada di kalangan manusia yang diampunkan dosa-dosanya yang banyak. Ada di kalangan manusia yang ditentukan masuk neraka, lalu diberi syafaat, tidak jadi masuk neraka. Dan diberi rahmat, tidak jadi masuk neraka. Dan ada di antara manusia dan jin yang telah pun dihumbankan ke dalam neraka. Oleh kerana ada iman sedikit di dalam dirinya, Allah mengeluarkan mereka daripada api neraka yang telah masuk neraka itu. Itu hanyalah sebahagian rahmat yang boleh kita bilang. Di sana banyak lagi rahmat yang kita tak mampu nak bilangnya, yang disimpan oleh Allah Ta'ala di sisinya pada hari kiamat. Bahkan rahmat yang ada di atas dunia ini pun kita tidak mampu untuk membilang dan mengiranya. Maka benarlah Allah itu Ar-Rahman, Ar-Rahim, yang maha pemurah lagi maha penyayang kepada hamba-hambanya. Oleh kerana itu, bagi orang-orang yang beriman, tidak boleh berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan hendaklah memohon rahmat dan sentiasa memohon rahmat itu, dan Allah Ta'ala akan terus-menerus memberi rahmat kepada hamba-hambanya, terutamanya hamba-hamba yang hampir kepada Allah, yang berdoa, yang menyebut, yang kasih akan Allah Subhanahu Wa Taala dengan yang selayaknya. Wallahu a'lam.